Okay, yang baru masuk, morning. Okay, in attendance. Sekejap saya tengah start recording. Oh, baru ada 11 orang. Tak apa, kita tunggu lagi 1 minit and then kita akan start. Mana yang lain ni? Okay, tak apalah, kita start sekarang. Okay, so Assalamualaikum and a very good morning everyone. Okay, so for today's session, okay, it's the last part of for chapter benzene and its derivative. Okay, so for today's session, we're going to learn about the mechanism for the electrophilic aromatic substitution. Okay, so untuk hari ini, kita akan belajar 4 different mechanism. Tapi jangan risau. Even though dia saya cakap ada 4 mechanism, tapi mechanism dia sama je. So awak jangan risau dia tak banyak. Okay, because the mechanism is quite similar. Okay, so kita recall back. Okay, benzene ini, even though benzene ni dia ada carbon-carbon double bond, but the carbon-carbon double bond in a molecule of benzene is very different. Dia bukan quite different, it's very different. So dia ada different properties compared to the carbon-carbon double bond yang ada dalam alkene. One of the main differences dia adalah the chemical properties of benzene ni dia favor dekat reaction yang retain dia punya aromaticity. Maknanya dia favor yang reaction di mana kalau asal dia ada 3 double bond, at the end of the reaction kena ada 3 double bond juga. Dia tak suka undergo addition. Dia tak sama macam carbon-carbon double bond dalam alkene. Okay, so kita recap balik. There are 4 different electrophilic aromatic substitution reaction yang awak kena tahu for a benzene. Okay, so the first one, so let's say saya ada benzene. So this is a molecule of benzene. Okay, so if the benzene itu, if we want to halogenate the benzene, so maknanya kalau kita nak add halogen to the benzene ring, the reagent that we're going to use is halogen in a Lewis acid. Okay, in a Lewis acid. So if your halogen ini awak guna Cl2, then your Lewis acid should be FeCl3. If the halogen that you're going to use is Br2, then the Lewis acid is going to be FeCl3. So the halogen inside the Lewis acid and also the halogen that you use in the experiment tu mesti sama lah. Okay, so Lewis acid ni dia ada 2 function. Okay, first kita nak polarize bond, and then lagi satu kita nak act as a catalyst. So what going to happen is the product is we going to substitute one of the hydrogen to with halogen with hydrogen halide as our byproduct. Okay, so the second reaction is a nitration. So yang ini adalah halogenation. Okay, so the second reaction that we learn is a nitration. So for a nitration, okay, our reagent is a mixture of concentrated HNO3 and concentrated H2SO4. So the temperature for the reaction is between 50 to 55 degree Celsius. So this is nitration. So kalau nitration, the product that we form is a nitrobenzene plus water. So nitrobenzene ni one of the properties dah, nitrobenzene ni the appearance dia adalah yellowish oil. The appearance dia adalah yellowish oil. So nanti kalau ada statement dalam soalan dia cakap dia form yellowish oil, yellowish oil tu adalah nitrobenzene. Okay, so the third
reaction that benzene can undergo is benzene. It can react with alkyl chloride. Normally alkyl chloride lah. Okay. They react with alkyl chloride. Okay, with a presence of aluminium chloride as the Lewis acid. So this one, the name of the reaction is Friedel-Crafts alkylation. So kalau Friedel-Crafts alkylation bermaksud we going to add alkyl group, R group to the benzene. So kita akan produce alkyl benzene. That means the benzene that directly bonded to R group plus HCl as our byproduct. Okay, only for the Friedel-Crafts alkylation akan berlaku rearrangement. So for Friedel-Crafts alkylation, please check for the possibility untuk rearrangement. Okay, itu sebab apa dia boleh berlaku rearrangement? Sebab during the Friedel-Crafts alkylation, the intermediate that we going to form is carbocation. So kita ingat balik kalau kita hasilkan carbocation as our intermediate, so please check for the possibility untuk rearrangement. Okay, so the last reaction is when benzene react with acid chloride. Okay, acyl atau acid chloride ataupun certain textbook panggil dia sebagai acyl chloride. So we in the presence of Lewis acid, so we going to add acyl group. C double bond OR ni kita panggil dia sebagai acyl group. Okay, plus HCl as our byproduct. So this is the electrophilic aromatic substitution reaction yang awak kena tahulah. Yang oxidation tu bukan electrophilic aromatic substitution tau. Oxidation tu adalah another type of reaction. Another type of reaction. And then macam substitution on the side chain tu kita tak panggil dia sebagai electrophilic aromatic. Iaitu kita panggil sebagai free radical substitution. Electrophilic aromatic ini hanya akan berlaku apabila awak substitute one of the hydrogen in the benzene dengan benda lain. Itu baru kita panggil dia sebagai electrophilic aromatic substitution. Okay, so for today's session, we're going to go through the mechanism for each of this reaction. One by one, kita akan tengok mechanism dia. Okay, but the mechanism dia, even though ada form of different mechanism, but the mechanism is similar to each other. So don't worry. So basically for the mechanism of aromatic compound, so aromatic compound ni tak semestinya ada benzene tau, banyak lagi. Kita ada pyridine, kita ada PHF, kita ada purine. Itu adalah another example of aromatic compound. Okay, so the mechanism dia adalah, okay, it can be further divided into three different parts. Okay, the mechanism can be further divided into three different parts. So the first part of the mechanism will always involve the formation of electrophile. Electrophile normally we denoted as capital E with positive charge, superscript. So the first step untuk benzene mechanism, kita mesti hasilkan dulu electrophile. Sebab apa kita kena hasilkan electrophile? So that benzene itu boleh attack electrophile tu. So dia boleh attract electrophile tu masuk dekat dalam kita punya ring. Okay, so the second step, okay, the second step during the mechanism is a nucleophilic attack. So nucleophilic attack of benzene to the electrophile tu. So maknanya the first step kita hasilkan electrophile. So once electrophile dah terhasil, nucleophilic attack benzene. Sebab benzene ni adalah nucleophile tau. Sebab apa? Dalam benzene tu kita ada 3 double bond. So maknanya dia ada banyak elektron. Sebab tu kita panggil benzene itu sendiri, we call it as a nucleophilic site. Sebab dia ada banyak elektron. So benzene ni dia akan attack electrophile terhasil during the first step. So the third step during the mechanism ini, okay, the third step itu adalah removal of hydrogen to reform the aromatic ring. So maknanya nanti awak akan tengok during the reaction, aromaticity of the benzene tu will be broken. Tapi at the end of the reaction, aromaticity tu dia akan reform balik. Macam mana kita reform balik? Kita by removing hydrogen. Okay, this is the 3 different step yang awak dia sama je untuk reaction tu. Okay, so far is there any question? Ada apa-apa soalan tak setakat ni? No,
Okay, so kenapa ramai sangat tak masuk lagi ni? Okay, okay, so for the first step, the first step of the reaction. Okay, so kita start dengan halogenation lah. We're going to start with halogenation of benzene. Okay, kita akan start dengan halogenation of benzene. Okay, so contohnya kalau saya ada benzene. Okay, kalau saya ada benzene, react with Br2. So if we use Br2, then the Lewis acid is going to be FeBr3. Okay, so what will happen is we're going to produce bromobenzene plus hydrogen bromide as our byproduct. Okay, so kita nak buat dia punya mechanism. So the first step is the formation of the electrophile. So the electrophile is anything that you substitute the hydrogen with. So for this case, we substitute the hydrogen with Br. So our electrophile is going to be Br plus. Okay, our electrophile is going to be Br plus. Okay, so our mission sekarang ni kita nak form Br plus tu. Okay, macam kita tahu, okay, the Lewis acid that we use during the reaction ni, it have two different purpose. Okay, the first purpose of the Lewis acid ni, it will act as a catalyst. So remember that anything that act as a catalyst, at the end of the reaction, dia akan regenerate balik. Maknanya FeBr3 tu, initially dia akan jadi benda lain. So tapi at the end of the reaction, disebabkan dia adalah catalyst, dia kena regenerate balik. So sebab itu adalah one of the properties of the catalyst. So the second properties of the Lewis acid ni, it will help to polarize the bond between the halogen atom tu. Reason dia sebab dalam Br2, the bond itu adalah non-polar bond. So if the bond is a non-polar bond, that means the bonding itu is quite inert towards reaction. So dan benzene ini, even though benzene ini kalau awak tengok dia ada 3 triple bond, macam saya cakap tadi, the triple bond in benzene tu is not the same macam triple bond macam dalam alkene. So the triple bond dalam benzene ni is not strong enough, okay, to directly attack the non-polar bromine tu. Dia tak macam alkene. Kalau alkene, the double bond tu is strong enough to attack the bromine, the non-polar bromine tu. Yes, but the polarization is not that strong, but it's enough for the attack to happen, for the reaction to happen. It's not that strong, but it's enough. Okay, Shan. Okay. So, macam mana kita nak polarize kan? Okay, polarize tu bermaksud we're going to have a separation of charge. Kalau non-polar, electron tu are distributed equally between those two atoms. So kalau electron to distributed equally, so maknanya there's no separation of charge. No separation of charge, that means the bond itu are non-polar. Ini kita recall balik chapter chemical bonding. Sebab tahu tak boleh lupa dia kaitan balik. Okay, so how we going to create a separation of charge by using Lewis acid tu? Apa yang kita akan buat adalah, okay, let us draw the Lewis structure for the bromine molecule with the lone pair. Okay, with the lone pair. So, kita ada Lewis acid. So, what will happen is, in order for it to form a separation of charge, ataupun in order for the Lewis acid tu to polarize the halogen molecule tu, dia akan form bond dengan halogen to form a complex structure yang kita panggil. Okay, so for this case, kita tengok, dia akan berlaku antara Br dengan FeBr3 ni. Okay, dengan FeBr3 ni, ataupun dia akan berlaku dengan Fe. So remember that if we want to draw the mechanism, your arrow must always start from the nucleophile. Your arrow must always start from species with a lot more electron. So that dia ada banyak electron, so they are able to donate easily lah. So untuk bromine dengan antara, if you compare bromine dengan ferrum tu, bromine have 3 lone pair. So bromine ni dia ada banyak elektron yang dia boleh donate dekat orang lain. So what will happen is, one of the molecule, the bromine atom tu can donate 1 pair of electron to ferrum. Okay, to the ferrum dalam ferrum bromide tu, dalam iron 3 bromide tu.
Okay, so remember that kalau kita gunakan arrow yang double headed tu, itu bermaksud kita transfer 2 elektron. 2 electron is equal to 1 bond ataupun equal to single bond. So the product that will be formed is Br. So Br ni dah tinggal 2 lone pair but dia dah donate 1. So yang satu tu dia akan form bond dengan FeBr3. So if we calculate the formal charge of bromine is positive, the formal charge of the ferrum is going to be negative kalau kita calculate dia punya formal charge. So sekarang ni awak tengok, kita dah ada separation of charge. Once dah ada separation of charge, bermaksud bond ini dah polarized. Itu yang saya maksudkan sebagai function macam mana Lewis acid tu polarize the halogen molecule by dia akan form bond. Dia form bond maknanya dia akan disturb electron distribution tu. Okay, setakat ni okay, boleh? Okay, okay, now sekarang ini, okay, ini yang kita panggil dia sebagai complex structure. Okay, this one we call it as a complex structure. Okay, complex structure. Okay, tetapi even though sekarang ni kita dah ada separation of charge, tetapi benzene itu, okay, benzene ini is not strong enough to attack Br plus saja. So apa yang kita akan buat waktu kita tengok nucleophilic attack, so let's go to step number 2. Okay, kalau kita go dekat step number 2, benzene ini, okay, benzene ini yang untuk yang first time ni saya akan show all the hydrogen but nanti kejap lagi kita akan buat resonance. So saya show all the hydrogen. Okay, so benzene ini dia akan react with the complex structure tu. Okay, it will react with the complex structure. Okay, what will happen is dia akan ambil one of the bromine daripada, sebab kita nak add bromine kan dekat kita punya benzene. So sekarang ini, okay, so sekarang ini apa yang akan berlaku lah, sekejap saya tukar setting benzene sekejap. Okay. So awak tak perlu pun draw semua hydrogen ni. Yang ni saya nak tunjuk sebab nanti kejap lagi kita nak buat resonance. Okay, so sekarang ni kita nak add one of the bromine to the aromatic ring. So we know that the double bond inside the aromatic ring tu is a nucleophilic site. So the nucleophilic site, since dia ada banyak elektron, so awak tengok ini adalah double bond. Dalam double bond ada 4 elektron. Okay, ingat So, apa yang dia boleh buat lah, dia boleh donate 2 elektron to form a single bond dengan bromine. Dengan satu bromine. Okay, tapi sebelum bromine ini, dia boleh attach dekat benzene itu, dia kena separate dulu daripada yang ini. Bromine ini kena separate dulu daripada yang ini kan. Baru dia boleh pergi dekat benzene. So apa yang dia boleh buat adalah, in order for this bromine to break away from this part of the molecule, okay, awak tengok dia boleh bagi a pair of electron. Sebab apa? Sebab this bromine kan ada positive charge. So dia are able to accept electron. So sekarang ini awak akan tengok, kita akan hasilkan, so kita akan hydrogen, ni Br, sebab kita dah tambah Br. Okay, double bond ni hilang. Sebab apa? Sebab kita dah donate 2 elektron. So tinggal single bond je. So double bond ini dengan double bond ini remain. Sebab kita tak usik pun dalam reaction. So ni hydrogen. This is hydrogen. Okay, so kalau awak tengok sini, okay, awak tengok sini carbon yang sini tak cukup bond. Ada 1, ada 2, 3. So remember that carbon need to have 4 bond baru dia stable. So dia tak cukup bond, dekat sinilah akan ada positive charge. Okay, dekat sini yang akan ada positive charge. Okay, kalau kita recall balik, one of the properties of benzene, the pi electron dalam benzene itu, they are able to delocalize.
Maknanya double bond dalam benzin tu dia boleh bergerak-gerak dalam ring tu. Dia boleh bergerak-gerak. Okay, so disebabkan sini positif, sini ada lebihan elektron, okay, ada lebih elektron, so dia boleh donate 2 elektron dekat positif ni. Okay, yang ini kita panggil dia sebagai resonance structure. Resonance structure. So yang ini remain. So hydrogen. Okay, so sekarang ni yang ini asal 2 elektron. Okay, kita dah bagi lagi 2, so total ada 4. 4 elektron bersamaan dengan double bond. Okay, double bond ini kita tak usik. So kita salin balik. So sekarang ini, carbon ini pula yang tak cukup bond. So maknanya carbon ini pula yang ada positif charge. Okay, so dan kita tahu lagi, pi elektron dalam benzin itu dia boleh delocalize. Dia boleh bergerak. So sekarang ini, sini kan ada 4 elektron. So dia boleh donate 2 elektron pergi dekat sini. Dia boleh donate 2. So dia akan form lagi satu resonance structure. Okay. So sekarang ni ini double bond tak usik. So saya lukis balik hydrogen, bromine. Okay. So sekarang ni ini asal 2 elektron, dah bagi lagi 2, total jadi 4. Total jadi 4, so bermakna kita ada double bond. So positive charge tu dekat sini pula. So nanti yang ini dia boleh donate kat sini juga. So dia akan keep cycle. Itu okay. In this structure kita panggil dia sebagai resonance stabilized structure. Kita panggil dia sebagai resonance stabilized structure. So disebabkan ini adalah ion kan. So kalau ion kita kena draw dalam square bracket. Okay, boleh tak ni? Any question? Seulang. Okay, ulang yang ni ya, TV. Yang resonant ni. Okay, resonant. Okay, tak apa, TV. Resonant ni, sebab resonant ni for each mechanism akan ada. Yang ini saya akan terangkan semula waktu kita buat nitration tu. Sebab sama je. Boleh, TV? Okay, kejap nitration saya tunjuk. Okay, tak apa. Hold dulu yang ni. Okay. Okay, now. Sekarang ini, kita dah add electrophile dah dekat kita punya benzin tu. Sebab macam kita tahu, benzin ini dia favor reaction yang retain dia punya aromaticity. Dia favor reaction yang retain dia punya aromaticity. Maknanya kita kena ada balik lagi satu double bond. Sebab this compound is not aromatic. So nak jadi, macam saya cakap tadi, nak jadikan compound sebagai aromatic semula, kita kena remove one of the hydrogen ni. So dia pergi dekat step 3. So apa yang awak buat untuk step 3 ni adalah you choose one of the resonance structure ni, awak pilih satu. Sebab resonance structure ni, tiga-tiga structure tu betul. Awak pilih satu yang awak nak. Selalunya saya akan ambil yang pertama ni lah. Selalunya saya akan ambil yang pertama ni. Okay. So apa yang akan berlaku adalah resonance structure ni. So ini bromine, hydrogen. Ini saya tak lukis lah dia punya hydrogen dah. Okay, now. So, sekarang ini, kita punya mission adalah kita nak remove hydrogen ni. Supaya double bond tu boleh reform balik. Okay, ingat balik. Dalam reaction ini, kita ada FeBr3 as our Lewis acid. Dan during the first step, FeBr3 itu, dia dah bertukar. Jadi sebab yang ni kita dah hilangkan satu bromin kan, dia akan jadi FeBr4 minus. Yang ini dia jadi FeBr4 minus. So daripada FeBr4 minus ni kita kena jadikan dia sebagai FeBr3. So macam mana nak jadikan dia sebagai FeBr3? Kita kena remove satu. Yes, kena tulis. Kena tulis. Saya terlupa tadi. Ya, kena tulis. So, sekarang ni yang FeBr3 asal tadi,
dia kan dah jadi FeBr4 minus. So dah kita tahu FeBr3 tu adalah kita punya catalyst. So maksudnya dia boleh regenerate balik. So maknanya daripada FeBr4 minus, kita kena tukarkan balik jadi FeBr3. So macam mana nak tukarkan dia adalah, okay, dia macam ni. So kita kena buang satu, okay, kita kena remove satu bromine daripada FeBr4 minus tu. Okay, kita kena remove satu bromine. Okay. So sekarang ini, okay, in order for us to remove this bromine molecule daripada untuk hasilkan FeBr3, so sebab bromine ini dia ada formal charge positif, so they are able to gain a pair of electron. They able to gain a pair of electron. Okay, so dia dah gain pair of electron, kita akan hasilkan FeBr3 dah balik. Dah hasilkan semula kita punya compound. So sekarang ni Br ni dah separate from this compound. So dia dah bebas. Dia dah bebas. Okay, dan kita nak buang hidrogen ni kan. Awak tengok dia dah bebas dan dia ada banyak lone pair. So maknanya dia boleh donate one of its lone pair to the hydrogen. Dia boleh donate one of its lone pair to the hydrogen. So sebelum hidrogen ni boleh form single bond dengan bromine, dia kena break away dulu daripada benzene. So macam mana dia nak break away from the benzene? Dia donate 2 elektron dekat sini. Dia donate 2 elektron. So tadi bromine ini bonded dengan hidrogen, dia hasilkan HBr. So yang ini asal adalah 2 elektron. Dia dah dapat lagi 2 elektron, so dia jadi double bond. So dah terhasil lah produk yang kita nak. Inilah produk yang kita nak. So catalyst regenerate balik. HBr our side product. This is the main product that we want. Okay. Okay tak ni? Boleh tak? Boleh Okay. So nitration, alkylation, acylation sama je. Yang sama dia step kedua dengan step 3 sama. Cara dia. Dia step pertama je lah. Waktu awak nak form electrophile tu je yang berbeza. Sebab tu saya cakap even though dia ada 4 different mechanism, tapi the second and the third steps tu is the same. So nanti kejap lagi saya akan terangkan balik step yang kedua ni, yang resonant ni. Okay. So kita tengok pula nitration. Kalau nitration, apa yang kita ada adalah kita ada benzene. Okay. The reagent dia adalah concentrated HNO3 with a concentrated H2SO4 temperature. Okay. So what we're going to produce is we're going to produce nitrobenzene and water. So now kita tengok our electrophile adalah NO2+. Okay. So sekarang ini H2SO4 ni dia ada 2 purpose. Okay, dia ada 2 purpose. So the first purpose of H2SO4 ini dia akan act as a catalyst. Kalau dia act as a catalyst, that means at the end of the reaction, dia akan regenerate balik. Okay, sebab apa? Sebab dia act as a catalyst. Okay, now the second purpose, dia akan have to produce NO2+. NO2+. Kenapa saya letak plus charge tu dekat nitrogen? Sebab nanti awak draw Lewis structure NO2+. Okay, awak draw Lewis structure dia, awak kira formal charge positif tu berada dekat nitrogen. Sebab tu saya lukis dekat nitrogen. Okay, now sekarang ini first step kita tadi adalah kita nak produce electrophile. So sekarang target kita nak produce NO2+, sebab ini kita punya electrophile. So this is our target. So daripada mana nak dapat NO2+, awak tengok dalam reagent yang awak guna, yang ada nitrogen hanyalah HNO3 ni saja yang ada nitrogen.
So it means that the NO2 plus itu terhasil daripada HNO3. So kalau saya expandkan ataupun saya tukarkan structure HNO3 tu jadi macam ni. Ini asal dia HNO3 lah. Cuma sebab saya nak remove, saya nak hasilkan NO2 kan. Macam saya asingkan siap-siap structure tu. Okay, so sekarang ni in order for the NO2 plus to be produced, kita kena remove dulu OH ni. Okay, OH ini kita panggil dia sebagai living group. Sebab apa? Sebab dia group yang senang kita removekan daripada molekul. Tapi OH ini is a bad living group. Dia living group yang tak berapa bagus. So cara nak improvekan living group OH tu, kita tukarkan dia kepada H2O. Maknanya kita tambah lagi satu hidrogen. So macam mana nak dapat hidrogen tu? Hidrogen lagi satu tu kita boleh dapat daripada sulfuric acid. So sulfuric acid, kalau saya tukarkan dia punya structure. Okay, so this is the structure of sulfuric acid. So sekarang ini kita nak improvekan. So kita nak tukarkan OH ini kepada a better living group. Kita nak tukarkan dia. So OH nak jadi better living group senang je. Awak tambah je hidrogen. So kita boleh tambah hydrogen daripada sulfuric acid. So remember that your arrow must always start from electron rich species. Okay, for this case, sebab kita nak tambahkan hydrogen dekat OH kan. So O yang dekat OH tu adalah electron rich. So dia boleh donate a pair of electron to the hydrogen. Okay, before the hydrogen itu boleh pergi dekat oksigen, dia kena break away dulu daripada compound ni. So macam mana dia nak berpisah? Dia bagi dua-dua elektron dekat oksigen ni. So kita akan hasilkan NO2 ni plus, okay, plus OSO3H minus. Okay, so sekarang ni awak tengok kita dah hasilkan a good living group. Mana kita dah hasilkan living group yang senang untuk kita buang dia. Tapi target kita adalah kita nak NO2 plus. Okay, ini target kita sebenarnya. Kita nak NO2 plus ni. So maknanya kita kena pisahkan. So kita kena pisahkan diorang ni. So cara nak pisahkan dia, awak tengok oksigen ni ada positive formal charge. Bermaksud oksigen ni dia boleh gain elektron. So nak berpisah, bond ni, kedua-dua elektron dalam bond ni, dia akan pergi dekat oksigen. Sebab dia macam bayar pampasan lah. Macam sebelum keluar, bayar dulu. Dia bayar dengan menggunakan elektron. So kita hasilkan water dengan NO2, NO2 plus. So dah adalah electrophile kita. Ini kita punya electrophile. Dan awak tengok byproduct kita water. This one. Okay, boleh tak ni? Boleh Okay, now. Dah terhasil electrophile. So dah buat macam biasalah. Benzin tu akan attack pula electrophile tu. Yang ini yang resonance stabilize tu. Okay, yang ni saya akan terangkan balik. Okay, so sekarang ini kita pergi dekat step 2. So dekat step 2, benzin itu okay, so kita ada NO2 plus. So disebabkan benzin ini dari double bond, so itu kita panggil Shan. Yang okay, yang itu sebab kita dah tulis dekat sini. So tak perlu ulang balik pun tak apa. So tak perlu ulang balik sebab dah sini dah. Okay. Alright. So, okay, kita tengok. Welcome. Okay, now kita pergi dekat step kedua. So kita tahu benzin itu adalah nucleophilic site. Sebab apa dia nucleophilic site? Saya ulang balik sebab dia ada banyak elektron. Bermaksud dia boleh donate elektron tu dekat orang yang kekurangan elektron, which is for this case the species that electron poor ataupun kita panggil sebagai electron deficient
adalah NO2 plus. Okay. So, benzin ini dia boleh donate 2 elektron pergi dekat nitrogen. Kenapa arrow awak kena pergi dekat nitrogen? Sebab macam saya cakap tadi, kalau awak lukis Lewis structure of NO2 plus, okay, awak tengok formal charge positif itu berada dekat nitrogen. So nitrogen tu yang elektron full. So bermaksud nitrogen tu yang able to gain elektron. So sekarang ini dia akan hasilkan resonance stabilized structure. So hidrogen ni dah tambah NO2 kan. So ini sebab asal 4 elektron. Okay, asal dia 4 elektron. Kita dah donate 2, so tinggal 2. Kalau tinggal 2 elektron, dia tak boleh jadi double bond. So bermaksud akan ada positive charge dekat sini. Sebab apa? Sebab dia kekurangan bond. Asal dia sini ada satu je hidrogen. Okey, kita tengok. Disebabkan karbon ini kekurangan elektron dan karbon ini ada banyak elektron dan salah satu properties benzin adalah pi elektron tu maksudnya elektron yang involved dalam double bond tu dia boleh bergerak-gerak, dia boleh delocalize dalam ring tu. So bermaksud double bond ni dia boleh donate a pair of electron dekat carbon plus ni, dia boleh donate. Dia boleh donate. So sekarang ini dia donate, so salin balik. Yang awak tak ubah tu awak salin balik. Okey, ni positif. So sekarang ini asal dia kan ada 2 elektron je kan. So dia dah dapat lagi 2. So bermaksud dia boleh form double bond. So this is our positive charge dekat sini pula. Berubah tempat pula. But sini pula kawasan yang tak cukup elektron. So sini kan ada double bond lagi. So double bond ni boleh berpindah ke sini pula. Dia boleh berpindah ke sini. Okay. So ni kita punya. So sekarang ni double bond kita usik. So double bond dekat sini pula. So sini kita punya positif. Ini yang kita panggil je sebagai resonance stabilized structure. Okay, Tevi. Yang ni okey tak Tevi? Okay, alright. Okay. Dia macam tu je. Dia sama je apa-apa mekanisme dia. Sama je. Okay, now. Kita dah hasilkan resonance stabilized structure ni. Kita sebab resonance ni, one of the property adalah dia semua tu exist at the same time. So, ketiga-tiga structure ni stable. Okay, so dah hasilkan, kita dah tambah dia electrophile. Tapi awak tengok, dalam resonance stabilized structure ni, ring kita ni dah bukan aromatic. Tapi kita kena ingat, benzene dia prefer reaction yang retain dia punya aromaticity. So, apa yang kita nak, macam mana kita nak reform balik kita punya aromatic ring tu adalah, kita kena remove one of the hydrogen tu. Baru kita boleh reform balik kita punya aromatic ring tu. So, kita pergi pula dekat third step. So, ambil salah satu daripada awak punya resonance stabilized structure tu. Okay. So, sekarang ini kita nak remove hydrogen. Macam mana nak remove hydrogen? Kita tengok balik dalam equation. Kita ada H2SO4. H2SO4 adalah catalyst. Bermaksud dia akan regenerate balik. Dan H2SO4 ni, during the first step, dia jadi OSO3H- ataupun HSO4-. So, sekarang ni untuk regenerate balik jadi H2SO4, okay, yang ini kan yang terhasil tadi kan. So dia nak lagi satu hidrogen baru boleh H2SO4 tu regenerate. So dia boleh donate a pair of electron, dia tarik satu hidrogen dari sini. So sebelum hidrogen ini boleh berpindah dekat sini, dia kena break dulu, dia kena separate dulu daripada ring. So macam mana dia nak separate adalah dia donate 2 elektron dekat sini. Dia macam bayar pampasan. So, kita punya produk adalah okay, ni dah jadi balik aromatic ring NO2 plus H2SO4. Awak tengok, main product dah ada. This is our main product. This is our catalyst yang regenerate balik. Ini kita punya byproduct. Okay,
Nitration, ada apa-apa soalan tak untuk nitration? Okay, tak ada Okay, now we proceed to acylation. Okay, kita tengok acylation. Dia sama je tau. Dia sama je. Memang nampak banyak tapi sama je. Dia yang berbeza dia step pertama tu je. Itu je yang berbeza. Okay, kita tengok Friedel-Crafts acylation. So, kalau saya ada benzin, react dengan acyl chloride. Acyl bromide tak ada tau. Awak jangan pandai-pandai buat RC double bond OBR. Acyl bromide tak ada Okay, yang ada acyl chloride sahaja. So dengan Lewis acid AlCl3. So kita akan Okay, nanti lepas saya terus slide. Tapi kalau tak bagi nanti ingatkan saya pun akan lupa kat ni. Okay. Double bond R. Okay. Plus HCl. Okay, tapi nanti setelah share slide ni, nanti awak comparekan dalam nota yang saya bagi tahu. Sebab saya rasa dalam nota yang saya bagi tu, saya ada tertinggal arrow. Saya tertinggal. Nanti awak cross check balik. Okay. So, macam biasa, the first step is kita nak produce electrophile. Okay. Sekarang ni kita punya electrophile adalah, ingat, electrophile tu is anything that you substitute to the benzene ring. Itu yang kita panggil sebagai electrophile. So, sekarang ini kita substitute acyl group dekat kita punya benzene ring. So, mission kita adalah, kita nak produce ini. Kita nak produce this compound. Ini kita panggil dia sebagai acylium ion. Ini kita panggil sebagai acylium ion. Kita nak hasilkan produk. Ini bukan carboxyl ion Ini acylium ion. Kenapa dia bukan carboxyl ion? Sebab dia dah ada double bond. Kalau carboxyl ion, dia carbon tu positif, tapi semua single bond. Itu awak kena ingat. Beza carboxyl ion dengan yang carbon positif yang lain. Okay. So macam mana kita nak hasilkan benda ni? Okay. Kita tengok. Asal dia kita ada acyl chloride. So asal dia kita ada acyl chloride. So ni ada lone pair, so chlorine. Kalau boleh tunjukkanlah lone pair tu. Yang nampak proper sikit. Okay, so acyl chloride ni dia akan react dengan AlCl3. Dia sama macam halogenation tadi. So dia react. So sekarang ini this one kita punya nucleophile, this one kita punya electrophile. So dia boleh donate a pair of electron dekat aluminium. So dia akan hasilkan bond dekat situ. So kita akan hasilkan R, C double bond O, Cl, K, AlCl3. Yang ini awak kira formal charge positif, formal charge negatif. Okay. So sekarang ini sebab kita punya mission kita adalah, kita nak part ini sahaja. So bermaksud awak kena remove this part. Okay, awak kena remove this part. Yang part warna kuning tu awak kena remove dia. Awak tengok macam mana nak remove, kita donate elektron. Okay, siapa yang akan terima elektron? Awak tengok dia pula dia punya charge. Okay, awak tengok dia punya charge. Chlorine ini bercharge positif. So bermaksud dia able to gain elektron. So bermaksud sebab kita nak yang part yang warna pink tu je kan. So apa yang kita boleh buat adalah dia donate 2 elektron. Dia donate 2 elektron dari sini pergi dekat Cl ni. Dia macam bayar, okay dah, kau dah happy, kau dah keluar, dah boleh keluar dah. Macam itulah. Okay, kita akan hasilkan R, C double bond O sebab carbon ni dia dah donate dia punya elektron. So dia akan ada positive charge. Okay, dia akan ada positive charge. Okay. Plus okay, AlCl4 minus. Yang warna kuning ni, okay, yang warna kuning ni, ni saya labelkan kat sini. Ni yang warna kuning tu. Okay, ini yang warna pink tu. Okay. So tapi awak tengok awak tengok. Kalau awak ada lone pair, okay, kalau awak ada lone pair dekat atom tu dan atom tu ada double bond, dia boleh delocalize tau lone pair tu. Dia boleh form resonance.
So apa yang akan berlaku adalah dia boleh donate a pair of electron dekat C+. Dia boleh donate a pair of electron dekat C+. Dia form satu lagi resonance structure. Triple bond. So sekarang ni oksigen pula positif. Okay, dia hasilkan lagi satu resonance structure. Okay, so sekarang ini kita dah hasilkan dua electrophile. Ini dengan ini. Dua-dua pun boleh bertindak balas dengan benzin. Tapi selalunya nak senang guna yang ni je. Guna yang ini saja. Okay. So sekarang ini electrophile kita. Kita dah hasilkan electrophile yang kita nak. So kita pergi dekat step kedua. Step kedua tadi apa? Siapa ingat step kedua? Nucleophilic attack, yes betul. Benzin akan attack electrophile tu. So benzin. Okay, ni benzin. Dia attack no electrophile yang kita dah hasilkan tadi. So dia akan attack. So ini nucleophilic side, dia attack C+. Wah, tengok dia pergi betul-betul dekat C+ tu. So dia akan hasilkan resonance stabilized structure. Okay. Hopefully awak dah okey lah resonance stabilized structure ni. Ni saya tulis COR je Okay, so ni positif. So dia boleh delocalize. Okay, H COR. So okay, so ni sama COR H. So positif. Okay, sini. So ini kita punya resonance stabilized structure. Okay, lepas dah hasilkan resonance stabilized structure ni, kita kena reform balik kita punya ni. Sir, ada tak soalan yang specify mechanism drawing for certain resonance sebelum ni? Tak ada. Hanya benzin sahaja yang ada. Yang lain-lain tak ada. So yang resonance structure ni awak kena risau untuk benzin je lah sebenarnya. Yang lain dia tak specify kan. Okay. So awak pilih salah satu resonance structure ni. Kita dekat step 3. Okay, kita pergi dekat step 3. So yang ini saya buat C1 OR balik lah. Yang awak nampak. Okay. So sekarang kita nak remove hydrogen tu. Okay. Kita kena ingat. Siapa je catalyst yang kita gunakan dalam reaction? Catalyst yang kita gunakan dalam reaction adalah AlCl3. Awak tengok during the first step, AlCl3 tu dah bertukar jadi AlCl4-. Disebabkan dia adalah catalyst, kita kena regenerate balik dia. So, macam mana nak regenerate balik dia? Kita kena remove satu klorin daripada AlCl4-. So, klorin yang awak nak kick tu, awak keluarkan siap-siap. Okay, klorin yang awak nak kick tu, awak keluarkan siap-siap. Okay. So, sekarang ini kita nak regenerate balik AlCl3 kan? So, kita nak yang ini. So, maknanya dia kena berpisah. Yang ini kena keluar. Yang ini kita kena kick dia keluar. So, disebabkan ni ada positive formal charge, dia able to gain electron. Dia boleh gain electron daripada bond tu. Dia gain 2 electron. So, kita hasilkan AlCl3. So, sekarang ni klorin ni dah bebas. Klorin ni dah bebas dan dah dapat extra elektron. So, dia macam nucleophile. Nah, dia ada banyak lone pair yang dia boleh derma je dekat orang lain. So, lone pair yang dia ni, yang dia dapat tu, dia boleh donate dekat hydrogen untuk form single bond. Tapi sebelum hydrogen ini form bond dengan klorin, dia kena berpisah dulu daripada ring ni. So macam mana dia nak berpisah? Dia kena donate 2 elektron dekat C+ tu. Dia kena donate 2 elektron dekat C+ tu. So kita akan hasilkan HCl plus kita punya main product. This is our main product. Itu saja. R group tu nanti awak tukarlah tengok soalan. Kalau R group tu metil, buatlah metil. Etil, buatlah etil.
Yang ini tak ada rearrangement. Okey, boleh? Sir, Ya, saya. tadi saya tanya soalan tentang resonance structure kan, sir? Ya betul. So, ada 3 resonance structure form from benzene kan, sir? Ya betul. Ada tak soalan yang siap-siap bagi resonance structure, lepas tu dia suruh buat draw the mechanism for that specific structure? Tak ada. Tak ada. Oh, okay, sir. Selalunya resonance tu selalu soalan dia macam draw the reaction mechanism for electrophilic aromatic substitution kan. Yang tu awak kena tahulah. Awak kena draw semua je lah. Okay, Dia sir. tak ada Thank you. specific resonance. Okay, sama-sama. Okay. Now, yang lain masalah. Okay, tak ada. Okay, kita pergi yang last. Okay, kita pergi yang last. Okay, kita pergi yang last. Kita ada Friedel-Crafts alkylation. Dia sama je. Awak jangan risau. Dia sama je. Okay. So, benzene. Okay. Plus CH3CHCl. Ni saya ambil contoh. Yang ini ada rearrangement. Tapi rearrangement dia agak berbeza. Yang ada rearrangement, saya akan tunjuk dalam next class nanti. Sebab dia lain sikit. Sebab apa? Sebab kejap lagi ada meeting tak buat saya kena ni. Okay. So, dia react dengan AlCl3. Okay. So, produk kita adalah CH32 plus HCl. Okay. So, macam biasa, first step kita adalah kita kena kita kena produce electrophile. Macam biasa. Kita kena produce electrophile. So, sekarang ni electrophile kita adalah C plus dekat CH ni. Sebab dia yang bersambung dengan benzin kan. So, positive charge tu mesti dekat carbon yang ini. So, apa yang kita boleh buat adalah CH3. Dia akan bertindak balas dengan kita punya Lewis acid. So, dia boleh donate a pair of electron untuk polarizekan bond tu. CH3, so Cl, AlCl3. So, sini positif, sini negatif. Macam mana saya tahu positif negatif? Saya kira dia punya formal charge. Sebab tu saya boleh tahu dia positif ataupun negatif. Okay. So, sekarang ini kita nak form carbo-cation. So, sekarang kita nak form positive charge dekat carbon yang sini. Sebab carbon yang saya circle merah ni yang akan bonded dekat benzene. So, nak form positive charge, dia kena donate elektron. Tapi siapa nak dapat elektron tu? Klorin ni akan dapat elektron. Sebab apa? Sebab klorin ni ada positive charge. Ada positive formal charge. So, dia donate. Dia macam ni. Dia donate. So, CH3 positif dekat sini. Sebab apa? Sebab situ kita dia dah donate elektron. Plus AlCl4 minus. Okay. Awak tengok. Kita dah hasilkan electrophile. So, kita boleh proceed kepada next step. Next step kita adalah nucleophilic attack of the benzene to the electrophile. Okay. So, macam biasa. So, benzene. Okay, dia akan attack electrophile. This electrophile. Okay, dia produce. Okay, dia attack. So, dia akan produce resonance stabilized structure. So, ni hydrogen, ni CH32. Okay. So, positif. So, dekat sini pula. So, dia akan hasilkan lagi satu resonance sini. CH. So, double bond dekat sini pula. So, dia ke sini pula. Oh, tak muat Tak muat. Kita buat dekat bawah lah. So, double bond sini, positif sini, hydrogen.
CH, CH3, 2. Kita dah hasilkan resonance. Okay, so dah hasilkan resonance stabilized structure, kita pergi pula kepada next step. Okay, next step kita tadi adalah kita kena reform balik kita punya aromatic ring tu. So, kita kena reform balik. So, kita choose one of the resonance structure tu. So, ini ada hydrogen, CH. Okay, so sekarang ini awak tengok. Kita punya Lewis acid adalah AlCl3. Dan AlCl3 tu awak tengok dia dah jadi AlCl4. Kita kena regenerate balik yang ni, yang 3 klorin ni. So cara dia, we need to remove one of the chlorine dalam AlCl4 minus tu. Baru kita boleh hasilkan AlCl3 balik. So macam mana nak remove? Okay. So dia sama macam yang tadi. So kita keluarkan klorin yang awak nak remove tu. Okay. So dia kena berpisah dulu. Berpisah, dia jadi AlCl3. So sekarang ini this chlorine dah bebas dan dia dah ada banyak elektron. So dia boleh donate a pair of electron to the hydrogen. So before the hydrogen can form bond with the chlorine, apa yang dia buat, dia kena donate elektron dekat C plus ni. So kita akan hasilkan HCl plus, okay, kita punya main product CH, CH32. Okay. Dah macam tu. Okay, boleh ni?